Asal nak tengok aiskrim? Iku awak nak mesti nila. Tok! Saya nak urus aiskrim. Alia, asal nak urus aiskrim? Kisah nak urus aiskrim? Bau! Hui Angela, kisah nak urus aiskrim? Oo bau! Lasan sila matungkuan siguro? Uy, Luis, asang ice cream? Okay, Bao. Nani, Beans, pangutan ah. Oh. Uy, Beans, kinsa ito nagurot sa ice cream? Ha? Okay, Bao, kinsa? Taya. Uy, Kyle, ato ice cream, Kyle. Unsa ice cream, uy? Hmm? Okay, ikaw na eh. Unsa ice cream?